Alhamdulillah, strike. Mantap. Woohoo. Tak jumpa. Yang pertama, Toman. Toman yang pertama. Hanya Faris tidak lagi kumpau. Tengah rakam. Roman on UL. Tak boleh naik. Ya Allah. Sangat terengok. Tak naik-naik lagi tu. Toman. Toman. Toman on UL. Ya. Terbaik, brother. Pas sikit. Angkat sikit. Lengur tangan. Tunjuk-tunjuk sikit. Tunjuk sikit. Angkat lah. Bismillah. Kita pula pergi sini. Angkat sikit tadi. Kena lagi mamat ni. Jibai. Boleh lah? Tak lho. Baik, Faris. Balik kat arah mana tu? Memanglah. Aku balik kat arah mana lagi? Tunggu dia boiling luar. Tak naik lagi.
tak naik-naik lagi. Nah, kita mencari strike. Lalu dia tengok Farid tu. Hai, sekat eh. Besar kan. Orang ni besar. Besar je afik tu. Baik Faris. Jangan datang sini. Dapat. Eh? Rod mana Rod? Macam saya tadi. Saya mahu sedap tu. Alah, kita diberi kesempatan. Tu, weh, belakang mana? Mama. Weh, dia datang weh. Mama. Dia cari bujang dia tu, nak menarik. Mantap sikit, boleh tegak cel belakang kayu. Tadi aku satu hala dengan kayu. Tepat menepat. Biar kaku. Yes! Strike! Mantap. Tibi. Macam kena kat mata je. Keli ke? Haruan? Belum kan? Tak tahu. Bau. Tak lepi ya? Mak besarnya kamu. Ini saya boleh makan ni. Lepi ya besar ni. Pasirnya. Tak lepi ya. At least tak kumpau lah ya. Tapi kita nak teman. Sedih sikit. Dia mula-mula tarik ke batu. Tu pasal. Boleh, pedas yang boleh tau. Berik. Alhamdulillah, strike. Mantap.
pengalaman ya. Teman ya, ya teman. Jumping smash. Woi, makan dalam. Oh. Tak boleh jumping lah. Memang makan dalam. Redor je. Saya akan buka kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh. Makan dalam. Tengok.